Pecawan kemerdekaan Sarawak Rosli Dobi dilahirkan pada 18 Mac 1932 di Sibu Sarawak. Merupakan anak kedua daripada empat adik beradik dalam keluarganya. Beliau belajar di Methodist School Sibu dan menjadi guru sekolah rakyat pada sebelah petang. Beliau menjadi guru lantaran peletakan jawatan begitu ramai guru dan kaki tangan awam yang membantah arahan British untuk menyerahkan Sarawak kepada koloni British. Selain itu, beliau merupakan seorang nasionalis dan penyair di ut. Sarawak. Pada 28 Februari 1948, Rosli menggunakan nama samaran Litros telah menerbitkan sebuah puisi kebangsaan yang bertajuk Panggilanmu Yang Suci. Beliau mula menyertai Pergerakan Pemuda Melayu PPM Sibu di bawah Kepimpinan Sirat Haji Yaman. Rosli memegang jawatan penolong setiausaha agung. Namun, pada 13 Ogos 1948, beliau bersama beberapa rakannya yang lain telah menyertai Rukun 13. Keluarga diraja Brooks telah memerintahkan Sarawak sejak tahun 1841 dan mereka telah menjanjikan kemerdekaan kepada Sarawak melalui Perlembagaan Sarawak 1941. Namun begitu, Charles Viner Brooks telah bertindak melanggar Perlembagaan apabila beliau menyerahkan Sarawak kepada British pada 8 Februari 1946 sebagai tanah jajahan. Faktor berlakunya hal ini adalah kerana keluarga Brooks tidak mampu untuk membangunkan Sarawak serta desakkan dari pihak British sendiri untuk memerintah Sarawak. Susulan itu, tindakan ini telah membawa kepada reaksi masyarakat yang sangat menentang penyerahan Sarawak. Sejak itu, bermulalah gerakan anti penyerahan Sarawak. Disebabkan tidak berpuas hati, Rosli Dobi melibatkan diri dalam kumpulan anti penyerahan yang dikenali sebagai Pergerakan Pemuda Melayu Sibu. 13 ahli PPMS telah membentuk kumpulan rasmi yang dikenali sebagai Rukun 13. Pada awalnya, mereka merancang untuk membunuh Gubernur British, Charles Anderson Clark. Namun, nasibnya baik kerana telah dipindahkan ke Gold Coast Australia. Sir Duncan Stewart telah menggantikan Charles Arden sebelum sempat mereka membunuhnya. Pada 4 Disember 1949, Sir Duncan Stewart tiba di Sibu sebagai Gabenor Sarawak yang baru dan beliau membuat lawatan rasmi yang pertama dengan penduduk Sarawak. Sehubungan itu, empat ahli rukun 13 iaitu Rosli Dobby, Morshidi Sidik, Awang Ramli dan Bujang Sutong berada di lokasi kejadian dengan menyamar sebagai sebagai seorang pelajar sekolah yang ingin bergambar dengan gubernur. Semasa Sir Duncan sedang bergambar dengan Morshidi Sidik, Rosli Dobie bertindak untuk menikam Sir Duncan menggunakan pisau kelasi disalut racun es Dalam pada itu, Rosli cuba untuk membuat tekaman kedua namun tidak berjaya. Morshidi dan Rosli ditahan di lokasi kejadian dan dibawa ke penjara Kuching untuk siasatan lanjut. Nasib malang yang menimpa Sir Duncan Stewart telah segera diterbangkan ke Kuching sebelum ke Singapura untuk dirawat namun mati seminggu kemudian. Justeru itu, pihak British telah menjalankan penyiasatan mengenai Rukun 13. Bujang Sutong dan Awang Ramli turut ditahan beberapa hari kemudian. Bukan itu sahaja, pihak British telah mengambil tindakan keras terhadap ahli-ahli Rukun 13 yang terlibat. Walaupun Rosli Dobi masih remaja semasa peristiwa tersebut, tetapi kes beliau tidak dibicarakan sebagai pesalah bawah umur dan berat sebelah. Oleh sebab itu, British telah menghukum kesemua ahli-ahli yang terlibat dengan hukuman gantung sampai mati, Rosli Dobi dipenjarakan di Pusat Penjara kucing untuk beberapa bulan sebelum dijatuhkan hukuman pada 2 Mac 1950. Rosli memaklumkan beliau tidak kesal dengan tindakannya kerana percaya tindakannya itu adalah pengorbanan demi membebaskan Sarawak dari cengkaman penjajah. Sekitar jam 5 pagi, Rosli dibawa keluar dari bilik untuk menjalani hukuman sambil diiringi oleh pegawai dan warden penjara. Proses pelaksanaan hukuman ini mengambil masa kira-kira 15 saat sebelum Rosli meninggal dunia. Sebelum dihukum gantung, Rosli sempat memohon sesuatu kepada tukang gantung supaya hukuman dijalankan selepas dia mengucapkan dua kali syahadah. Suntikan bius diberikan dan tangan serta kakinya diikat bagi mengelakkan beliau meronta-ronta. Disebabkan kejadian ini, pihak British bimbang akan reaksi keras penduduk tempatan khususnya orang Melayu di Sibu. Mereka tidak membenarkan jenazah Rosli dan Moshidi dibawa dibawa balik ke kampung halaman. Jenazah Rosli dan Morsidi dikebumikan di kawasan penjara Kuching. Selepas 46 tahun bersemadi di kompleks penjara, jenazah Rosli Dobi dipindahkan dari penjara pusat Kuching untuk dikebumikan di makam pahlawan Sarawak berhampiran Masjid Kampung Sibu, Pekan Sibu pada 1 Mac 1996. Bagi mengenang jasa Allah Yarham, sebuah sekolah di Sibu telah dinamakan sempena nama beliau, SMK Rosli Dobi. Pengorbanan Rosli Dobi Dobby merupakan perjuangan yang sungguh luar biasa. Mereka sanggup bergadai nyawa demi melihat anak bangsa pada hari ini hidup dengan bebas. Tanpa mereka, kita tidak mungkin dapat kibarkan jalur gemilang dan beribadat sesuka hati. Bangkitlah anak bangsaku kerana kita tidak lagi dijajah oleh British tetapi teknologi. Jika bukan kita, siapa lagi yang mahu memperjuangkan negara yang tercinta? Tragedi 999 Demi Sarawak, Rosie Dobby sanggup bergadai nyawa. Kes selesai.